Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan kembali semula kita ke channel Kaunselor Hadi, yang mana hari ini ialah setiap hari tuan-tuan, kita kata Nabi SAW, khairun nas man anfa'un linnas. Saya buka dengan satu hadis Nabi. Nabi kata sebaik-baik manusia atas muka bumi ini adalah mereka yang dapat bagi manfaat pada orang lain. Jadi setiap hari kalau boleh, sebelum kita pergi saya dedikasikan perkara ini. I have dedicated to myself that when I was not here, when I was not around anymore, my video, all my effort, have been spread to all people, and people can be benefit from that, from those video, from those knowledge that I have distribute to all people. Okay, so dekat situ tuan, bila kita sebab tu tujuan saya buat video ni adalah untuk memberi manfaat kepada mereka yang mendengar. Bila orang dengar ni ada dua keadaan. Pertama, boleh jadi dia suka. Yang kedua, boleh jadi dia tak suka lah. Tapi yang tak suka tu, kita tak perlu dah melihat dia dari sudut pandangan manusia sama manusia, tapi kita lihat dia melalui kacamata langit, melalui pandangan samawi. Bila kita melihat dia dari sudut pandang samawi, kita takkan marah dia. Sebab Allah Ta'ala, kita akan berfikir dalam minda kita akan berfikir di hati kita bahawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala hantar dia untuk uji kita pada saat itu, pada ketika itu, pada hari itu, pada tempat itu. Jadi kalau kita lihat dari sudut pandangan macam tu, kita takkan marah dia. Kita kata Allah hantar kamu untuk uji aku. Lalu kita kata pada diri, sabarlah. Kerana Nabi kata orang yang sabar adalah mereka yang sabar pada detakan yang awal. Detakan ataupun sentapan yang paling awal sekali. Itulah orang, tanda-tanda orang yang sabar. Sabar bukan benda yang senang. Saya nasihat pada diri saya juga dan juga pada tuan-tuan, mudah-mudahan kita dapat beramal dengan kesabaran, dan mudah-mudahan kita berjaya melalui fitrah kehidupan ini dengan baik. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang mendengar, mudah-mudahan topik kita pada hari ini, mudah-mudahan video yang saya buat dapat memberi manfaat pada mereka yang mendengar, insya-Allah. Tak banyak pun sikit jadilah. Tak banyak sikit pun jadilah. Yang penting sampai. Sebab kita tak kata Nabi SAW, zaman tabnu Adam yang qata amalu ila min salas. Bila matinya anak Adam tu, terputus semua amal dengan tiga: sedekah jariyah, ilmu yuntafa'un bih, wa waladun soleh. Yang saya buat hari ni, ilmu yuntafa'un bih, yang boleh dimanfaatkan. Tak banyak, tak apa, sikit pun jadilah. Mudah-mudahan kita dapat manfaat daripada apa yang disampaikan tu saja. Selebihnya kita serah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebagai Rabbul Jalil, sebagai Sang Pencipta alam semesta, untuk menentukan bagaimana pula hala tuju kita lepas tu. Yang penting kita sampai dulu kebaikan menurut Al-Quran dan Sunnah, dan menurut akal yang waras, dan menurut kaedah yang benar di sisi agama. Okey tuan-tuan, InsyaAllah tip kita pada hari ini adalah berkenaan dengan harapan. Saya nak kupas tajuk hari ni, tajuk harapan je. Video ni pendek, tak panjang. Okay, this not gonna be longer than expected, no. This gonna be like so short, so simple and brief. I don't want to waste your time. I just wanna give you a few tips. Dan this tip is about hope. Harapan. Kita cakap dalam bahasa Melayu tu, harapan. Selalunya manusia, bila kita pergi definisi harapan ni selalunya kita definisikan sebagai suatu yang kita berharap padanya. Suatu yang kita berharap padanya, ya. Bila kita berharap, untuk secara generalnya, kita fahamlah bila kita sebut harapan, maksud harapan tu suatu yang bila kita berharap ada benda tu, suatu yang telah ada pada kita ataupun belum ada pada kita.
Tuan-tuan, tentulah benda yang belum ada pada kita. Hatta anak kita. Kita berharap suatu hari nanti anak kita akan berjaya. Suatu harapan. Suatu yang belum ada. Ini common understanding. Common understanding, most of people will understand this way. Kebanyakan manusia, tuan-tuan, akan faham harapan macam ni. Namun konteks harapan sebenarnya itu tersurat. Maksud tersurat itulah harapannya. Harapan suatu yang kita belum dapat lagi. Kita berharap, semoga kita berharap akan jadi macam ni. Kita berharap akan jadi macam ni. Tu kita berharap. Sebenarnya harapan bukanlah seperti itu. Kebanyakan manusia berharap pada suatu, bukan salah secara total untuk berharap benda yang tak ada. Tetapi kebanyakan manusia memahami bahawa berharap benda yang tak ada itu adalah yang paling utama. Sehingga mengabaikan harapan yang sebenarnya. Jadi apa harapan yang sebenarnya itu, tuan-tuan dan perempuan? Kita pecah rahsia malam ni. Tuan-tuan dan perempuan sidang hadirin sekalian. Harapan sebenarnya yang belum ada itu bukanlah harapan. Sebab yang belum ada itu kemungkinan kita tak dapat pun. Bahkan kita tak sempat untuk dapat pun. Kita tak sempat untuk menikmati harapan itu. Contoh nak kaya. Contoh nak dapat anak. Contoh nak berjaya. Contoh nak sampai ke Menara Gading, nak buat PhD. Contoh nak itu, nak ini, nak itu, nak ini, nak kahwin 3, 4, 5, 6. Contoh, itu dah harapan kita. Secara tersurat. Sebenarnya itu yang kita harapkan, itu yang kita nampak. Tapi sebenarnya harapan kita bukan itu, tuan-tuan. Sekarang kita faham itu harapan kita, sebab itulah kadang-kadang kita tak bersyukur dengan apa yang ada pada diri kita. Sangat banyak orang boleh sabar, tapi sangat sedikit orang boleh bersyukur. Tuan-tuan, tengok dekat tuan-tuan. Siapa, apa yang ada dengan tuan-tuan sekarang? Kalau seorang suami, yang ada dengan dia adalah isteri dia. Wahai para suami, itulah harapan kamu. Itulah harapan kamu. Usah dicari harapan yang belum ada. Kerana ia belum tentu dijanjikan untuk kamu. Kamu hanya berharap benda yang tiada, banyak buang masa. Jaga apa yang ada yang Allah dah bagi. Sebab daripada situ akan timbul rasa syukur dalam hati. La in wa iz ta'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Bila kita bersyukur dengan nikmat Allah, Allah akan tambah lagi nikmat. Kita kufur, azab dia sangat pedih. Jadi tuan-tuan dan perempuan, kalau kita ada anak seorang, 2 orang, 3 orang. Ada anak seorang, kita duduk tengok anak orang yang ada 2, 3, 4. Kita rasa kecewa sebab tak dapat banyak anak. Benar Nabi SAW suka pada umat yang ramai. Tapi takdir Allah, berimanlah dengan qada dan qadar. Itu juga sebahagian daripada agama. Jadi, harapan kita adalah anak kita yang ada tu. Bukan nak cari anak yang belum ada. Jaga hak ada tu. Hak ada tu belum tentu kita jaga elok. Kadang-kadang dia merengek. Kadang-kadang dia buat perangai, kita marah. Kita mengeluh. Tapi kita duk nak benda yang belum ada lagi. Manusia sungguh tamak. Saya nasihat diri saya dan juga orang lain, orang saudara-saudari yang mendengar. Kadang kita tak nampak benda yang ada dengan kita. Itu suatu bencana yang sangat besar. Allah Subhanahu Wa Taala tidak mengira kamu banyak harta. Tidak mengira siapa kamu. Tapi Allah nak tahu dalam hati kamu itu ada tak rasa syukur dengan Tuhan. Ada tak rasa bersyukur dengan Allah. Beza waktu PKP sekarang pun. Kalau kita tengok, ada orang yang miskin dapat bantuan dengan orang kaya dapat bantuan. Kita tak kata semua. Tapi kebanyakannya berlaku begini. Orang kaya biasa ada harta yang banyak. Biasa ada makanan yang banyak. Tiba dapat bantuan. Allah berah. Berah apa? Berah cat rambutan. Selalu kita makan pas-pas mati bajak.
Selalu makan beras basmati panjang, tiba dapat beras cap rambutan. Allah. Nampak beza antara orang yang miskin dapat makanan. Saya pun tak kata semua orang miskin macam tu. Ada orang miskin yang dah memang dapat banyak bantuan, dia duk compare-compare. Benda yang dia dah dapat sebelum ni hak bagus, tiba dapat tak bagus, dia rasa dah down. Tak semua orang miskin bersyukur. Tapi kebanyakan orang miskin yang belum dapat apa-apa, dia bersyukur dengan nikmat Allah. Itu yang paling penting Allah nak tengok ada dalam hati setiap makhluk dia. Kalau itu tak ada tuan-tuan, banyaklah harta tuan-tuan, banyaklah apa sekalipun yang tuan miliki, semua tidak ada nilai si Allah SWT. Bungkuslah bersamanya ke dalam dan bawalah bersama kalau boleh dalam kubur. Jadi ini antara perkara-perkara yang kita kena faham. Sebenarnya harapan adalah bukan sesuatu yang kita belum ada. Mesej yang saya nak sampai kesimpulannya, harapan adalah sesuatu yang sebenarnya bukan yang belum kita ada. Tapi harapan adalah mereka apa yang berada dengan kamu ketika itu. Itulah harapan kamu. Ya, itulah harapan kamu. Yang ada tu bila itulah harapan kita. Selalu orang akan jaga harapan, betul tak? Harapan tu dia akan buat betul-betul untuk dapatkan harapan tu, betul. Tetapi itu orang silap. Sepatutnya dia sepatutnya kena jaga harapan yang ada dengan dia. Isteri dia, anak-anak dia, mak ayah dia, keluarga dia. Sepatutnya dia buat macam tu, tapi tak, dia cari benda yang belum ada. Itu kesilapan banyak manusia. Orang yang jaga harapan dia, dia berjaya. Dia jaga anak-anak dia, jaga didik isteri dia, jaga mak ayah dia. Jaga betul-betul. Dan apabila dia meninggal esok, anak dia akan buat benda yang sama, jaga dia. Isteri dia akan jaga dia. Mak ayah dia kalau ada akan datang menatang dia. Sebab dia bijak bahawa harapan dia adalah bukan yang belum ada, tetapi yang tengah ada dengan dia. Itulah harapan dia. Itulah harapan kita, tuan-tuan. Mudah-mudahan sesi pada selepas maghrib ini memberi manfaat kepada mereka yang mendengar dan kepada mereka yang selalu lintaslah terserempak dengan video ni. Jangan lupa untuk subscribe channel saya, Kaunselor Hadi. Dan insya-Allah akan lagi banyak tips-tips yang menarik yang akan saya kongsikan. Mudah-mudahan sampai kepada manusia, sampai kepada orang-orang ramai, dapat manfaat, dapat betulkan yang mana salah, betulkan diri saya paling utama sekali, dan juga dapat betulkan yang lain. Sama-sama kita bagi manfaat kepada umat manusia. Tak banyak, sikit menjadilah, tuan-tuan. Tolong subscribe, tolong like. Mudah-mudahan sampai pada orang lain, kita sebar kebaikan yang benar di sisi agama, di sisi Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.